Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurud dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang pendengar Radio IKIM yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqhus Sirah yang diterbitkan oleh Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-48. Dalam siri ini Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti dalam kitabnya Fiqhus Sirah menjelaskan tentang satu tajuk yang amat penting dan banyak mempunyai pengajaran, yaitu peperangan Dzatur Riqa. Apakah itu Dzatur Riqa? Kita akan dengar bersama setelah kita membaca doa seperti biasa agar supaya Allah membuka hati kita untuk memahami, menghayati sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'alluma wat-ta'lim wa tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad-dalalati ila al-khair wad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Sidang pendengar Rudikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Peperangan Dzatur Riqa adalah berlaku pada tahun keempat daripada hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tepatnya ialah setelah sebulan setengah daripada terusirnya kaum Yahudi Bani An-Nadhir yang kita sudah bahas pada siri yang lalu, tentang sebab kenapa mereka bangsa Yahudi diusir oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebulan setengah selepas kejadian itu, pada tahun keempat daripada hijrahnya Nabi, berlakulah peperangan yang dinamakan peperangan Dzatur Riqa. Walaupun ahli sejarah ataupun ahli sirah dan juga sebahagian para muhaddithin berpandangan bahwasanya peperangan ini berlaku setelah peperangan Khaybar, yang mana peperangan Khaybar itu adalah setelah tahun keempat daripada hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi ramai daripada ahli sirah yang berpandangan kalau itu berlaku pada tahun keempat daripada hijrahnya baginda Rasulullah. Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti memberitahukan bahwasanya sebab terjadinya peperangan Dzatur Riqa ini adalah disebabkan oleh kerana para du'at atau para hufaz yang dihantar oleh baginda Rasulullah untuk berdakwah di sebuah kawasan yang di sebelah Najd sana. Nabi hantar beberapa orang untuk menjadi guru kepada mereka bangsa Najd, yang pada akhirnya berlaku penipuan dan pengkhianatan kepada mereka para du'at, yang mana mereka dikhianati dan dibunuh, dan jumlah mereka pada waktu itu adalah 70 orang. Ini sudah saya ceritakan dalam beberapa siri yang lalu, di mana baginda Rasulullah membaca qunut nazilah, berdoa kepada Allah semoga Allah membalas dan menghancurkan kepada mereka yang berkhianah dengan membunuh 70 orang para du'at, para ulama, para pendakwah yang dihantar oleh baginda Rasulullah ke negeri itu. Pada masa yang sama, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah menuntut balas kepada perbuatan khianah yang dilakukan oleh bangsa Najd, yang mereka adalah merupakan gabungan daripada kabilah Muharib dan juga Bani Tha'lab, yang mana kabilah-kabilah ini yang telah berkhianah dengan membunuh 70 orang para duat yang dihantar oleh baginda Rasulullah. Lalu baginda Rasulullah setelah mempersiapkan pasukan daripada kaum muslimin untuk menuntut balas kepada perbuatan kabilah-kabilah yang berkhianat itu,
baginda menjadikan pengganti kepada baginda di kota Madinah di masa ketiadaan baginda Rasulullah SAW di kota Madinah, seorang bernama Abu Dzar Al-Ghifari. Dan kebiasaan baginda Rasulullah tidak meninggalkan kota Madinah, melainkan terlebih dahulu melantik pengganti baginda Rasulullah di Madinah untuk menjaga, mengawal, mengawasi dan bertanggung jawab akan keamanan dan keselamatan kota Madinah. Dalam peperangan Tabuk, baginda Rasulullah melantik Sayyidina Ali. Dalam peperangan Dzatur Riqa, baginda melantik Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari. Dalam satu peperangan yang lain, baginda melantik Sayyidina Abdullah bin Ummi Maktum. Dan setiap kali baginda Rasulullah keluar daripada kota Madinah, baginda akan melantik seorang yang bertanggung jawab akan keselamatan dan keamanan kota Madinah. Demikian cara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada umatnya atas tanggung jawab yang dipikul oleh setengah manusia yang mempunyai tanggung jawab. Hendaklah bila mana bepergian menjadikan orang lain yang menggantikan atau dilantik olehnya untuk bertanggung jawab akan amanah tersebut, sehingga apa yang menjadi tanggung jawab kepadanya sentiasa ada dan berterusan walaupun dia tidak ada di kawasan tersebut. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melangsungkan perjalanannya bersama dengan kaum muslimin sehingga sampai kepada sebuah kawasan yang menghampiri kepada bangsa Muharib dan Bani Tha'lab. Mereka bangsa Muharib dan Tha'lab mendengar keluarnya baginda Rasulullah bersama dengan kaum muslimin untuk menuntut balas akan perbuatan mereka. Maka mereka kabilah-kabilah itu merasa gerun dan takut akan jumlah bilangan pasukan yang sudah disediakan oleh baginda Rasulullah, dan mereka menyadari akan kedatangan baginda Rasulullah. Mereka semua takut dan gerun, dan mereka semua adalah lari daripada tempat itu. Maka keluarnya baginda Rasulullah pada waktu itu untuk menuntut balas kepada mereka. Tidak terjadi peperangan disebabkan oleh kerana mereka lari sebelum berhadapan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah merupakan satu keistimewaan yang diberikan oleh Allah ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu nusirtu birru'bi masirata syahrin. Aku diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keistimewaan dengan ditanamkan rasa takut kepada musuh sebelum berhadapan dengan aku, walaupun jarak peperangan itu adalah masih 1 bulan, yakni mereka musuh belum berjumpa dengan Rasulullah dalam jarak 1 bulan, mereka pun sudah gerun dan takut kepada baginda Rasulullah. Ini salah satu daripada 5 keistimewaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yaitu ditanamkan rasa takut pada musuh kepada baginda Rasulullah sebelum berlaku peperangan walaupun dalam jarak 1 bulan. Demikian yang berlaku kepada Bani Qabilah, Bani Muharib dan Bani Tha'lab. Mereka sudah gerun dan takut terlebih dahulu, dan mereka pun itu lari berpecah dan juga tidak sampai berlaku peperangan dengan kaum al-muslimin. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun dalam kejadian ini tidak berlaku peperangan, ahli sirah masih menuliskan dalam buku-buku sirah tentang hal ini dalam tajuk peperangan atau ghazwah. Ghazwah dalam istilah sirah digunakan kalimat ghazwah. Ghazwah artinya peperangan yang dihadiri oleh baginda Rasulullah. Adapun sariyah adalah peperangan yang tidak dihadiri oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dinamakan ini ghazwah walaupun tidak terjadi peperangan, disebabkan oleh kerana keluarnya baginda Rasulullah untuk bersedia untuk berperang, maka dikatakan ghazwah walaupun tidak jadi peperangan pada saat itu.
Sidang pendengar Radio Qiyam dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti mencatatkan beberapa hadis atau kisah yang terjadi semasa perjalanan menuju kepada Najd dalam peperangan Dzatur Riqa ini, yang kisah-kisah itu mempunyai banyak pengajaran dan diletakkan riwayat-riwayat itu di dalam peperangan ini untuk menjadi pengajaran kepada kita. Yang pertama adalah hadis yang diriwayatkan daripada Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim daripada Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama في غزاة ونحن 6 نفر بيننا بعير نعتقبه. Kami keluar bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam dalam satu peperangan, yaitu peperangan Dzatur Riqa. Kami berjumlah 6 orang, silih berganti pada satu ekor onta, yakni silih berganti untuk menunggangi, untuk menaiki. 6 orang, 1 ekor onta, bergilir satu dengan yang lain untuk memanfaatkan transport onta itu. Qala, maka perawi itu mengatakan, fanaqabat aqdamuna, maka telapak kaki kami atau kaki-kaki kami, yakni naqabat itu bermakna macam melepuh atau kesan daripada panjangnya perjalanan dan panasnya tanah padang pasir pada waktu itu yang membawa kesan kepada kaki-kaki mereka. Fanaqabat qadamaya, kedua kaki saya, kata Abu Musa Al-Ash'ari, pun juga melepuh ataupun terkesan kepada panasnya padang pasir. Wasaqatat adhafiri, dan kuku kaki saya itu pun terjatuh, terkelupas ataupun terlepas disebabkan dahsyatnya ataupun panasnya tanah itu yang membawa kesan kepada telapak kaki bahkan sampai kepada kuku kaki mereka. Fakunna, kami, kata Abu Musa Al-Ash'ari, naluffu ala arjulina al-khiraqa, menutup atau melilitkan kepada kaki-kaki kami daripada kain-kain yang kami pakai. Fasummiyat ghazwatu Dzatur Riqa, maka dinamakanlah peperangan itu dengan peperangan Dzatur Riqa. Ar-Riqa artinya menampal tampalan, yakni melilitkan atau membungkus sesuatu dengan kain. Raqa'a itu artinya menampal sesuatu yang terkoyak. Peperangan itu dinamakan peperangan Dzatur Riqa disebabkan oleh kerana mereka para sahabat Nabi itu yang ikut bersama dengan baginda Rasulullah dalam peperangan itu menutup kaki-kaki mereka dengan kain-kain yang mereka pakai, dengan dikoyakkan kain-kain itu dan dililitkan kepada kaki-kaki mereka. Ini menunjukkan bagaimana kepayahan dan keterbatasan transport dan juga keterbatasan prasarana para sahabat dalam peperangan itu bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga satu onta digilir untuk 6 orang, dan 1 orang itu bila mana menaiki ontanya, yang 5 lagi berjalan adalah sepanjang perjalanan itu, yakni dengan cukup masa berjalan kaki dan menunggu giliran demi giliran, maka itu adalah mengambil masa yang lama dan jarak yang panjang dan jauh untuk 1 orang itu berjalan dan menaik bila mana yang satu sedang menaiki ontanya itu. Ini adalah menunjukkan bagaimana dalam masalah jihad keterbatasan prasarana
bukan menjadi sebab utama untuk mereka tidak berjihad. Betul, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, wa a'iddu, persiapkanlah untuk diri kamu itu menghadapi musuh kamu mastata'tum, semampu kamu. Semampu kamu, sampai kemampuan sebatas mana kita mampu untuk mempersiapkan prasarana untuk berjihad, walaupun dengan onta, dengan digilir 6 orang, itu kemampuan kita, maka itulah yang perlu untuk disediakan untuk menunaikan kewajiban jihad di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Akan tetapi bukan menunggu kesediaan senjata ataupun prasarana secara lengkap baru akan berjihad. Tidak seperti itu dalam kisah yang disebutkan oleh Sayyidina Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Kata beliau mengatakan, dinamakan peperangan Dzatur Riqa lima kunna na'sib wala arjulina milal khiraq, disebabkan oleh kerana kami semua pada waktu itu adalah melilitkan atau membungkus kaki-kaki kami dengan kain. Dibungkusnya kaki dengan kain adalah untuk mengelak daripada kesan panas padang pasir dan kesan daripada jauhnya perjalanan, yang mana semakin jauh perjalanan dengan kita menggunakan kaki yang tersentuh kepada panasnya padang pasir, maka panas padang pasir itu akan membawa kesan panasnya telapak kaki, melepuhnya telapak kaki, menipisnya selipar yang dipakai, ataupun selipar yang dipakai terkesan dengan panas padang pasir sehingga selipar itu pun menjadi panas. Kaki memijak kepada selipar yang panas, selipar panas karena padang pasir, kaki panas karena selipar yang panas disebabkan padang pasir, membawa kesan yang begitu tak selesa kepada kaki kita untuk berjalan di atas capal yang panas disebabkan oleh karena panasnya padang pasir. Bahkan dalam riwayat yang lain dikatakan capal yang dipakai itu adalah semakin menipis disebabkan oleh karena terlalu panasnya padang pasir pada waktu itu, sehingga mereka untuk mengelak daripada panasnya padang pasir itu meletakkan kain atau melilitkan pada kaki-kaki mereka kain untuk mengelakkan daripada panas padang pasir pada perjalanan mereka. Hadirin dan hadirat pendengar Radio IKIM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan demikian kita dapat membayangkan bagaimana para sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu bermujahadah, begitu berkorban dan begitu menanggung kesusahan, tetapi mereka di sebalik apa yang mereka lakukan itu adalah mereka mempunyai matlamat yang begitu mulia, mempunyai tujuan yang begitu agung, yaitu adalah untuk mematuhi suruhan Allah melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mereka adalah dengan rela hati menerima keadaan itu karena mereka adalah hamba yang patuh dan setia kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Sayyiduna Abu Musa Al-Ash'ari mengatakan, qala Abu Musa bihadha al-hadith thumma kariha dhalik. Abu Musa Al-Ash'ari ketika menceritakan tentang hal yang sedemikian itu, thumma kariha dhalik, kemudian nampak pada diri beliau Sayyidina Abu Musa kariha dhalik, yakni tak suka nak cerita pasal hal itu. Rawi mengatakan ka'annahu kariha an yakuna syai'an min amalihi afsyah. Seakan-akan Abu Musa Al-Ash'ari itu tidak suka akan amalan yang ia buat itu, amalan yang dia buat itu adalah terbuka atau tersebar kepada orang lain. Maksudnya adalah Abu Musa lebih suka apa yang berlaku kepadanya daripada pengorbanan yang dilakukan olehnya dan oleh sahabat-sahabat Nabi yang lain yang bersama dengan beliau pada waktu itu. Abu Musa lebih suka kalau apa yang dilakukan itu adalah tetap dalam keadaan tersembunyi dan tidak
tersebar demi agar supaya amalan yang dilakukan itu adalah lebih hampir kepada ikhlas dan tidak terganggu amalan itu dengan cabaran riya bila mana diketahui oleh orang lain yang amalan itu begitu agung sehingga dengan adanya orang itu memujinya ataupun menganggap apa yang dikorbankan itu sudah hebat, maka dengan demikian orang yang berkorban atau yang beramal itu akan tercabar dengan amalan dengan riya disebabkan apa amalan tersembunyi itu sudah terbuka dan tersebar kepada orang lain. Hadirin yang hadirat pendengar Radio IKIM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini menunjukkan bahwasanya amalan yang baik itu adalah amalan yang bila mana dilakukan oleh seseorang bila mana amal itu adalah tersembunyi. Dikatakan bahwasanya di antara orang-orang yang dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala di hari tiada perlindungan kecuali perlindungan Allah, tiada naungan kecuali naungan Allah Subhanahu wa taala, seseorang yang berinfak dengan tangan kanannya sementara tangan kirinya tidak mengetahui, sebagai simbol akan shadaqatus sir, sedekah yang yang rahasia atau yang tersembunyi yang tak diketahui oleh orang lain. In tubdus sadaqat fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Kalau kamu, kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, tunjukkan sedekah yang kamu sedekahkan kepada orang lain, maka itu adalah satu perkara amalan yang baik. Wa in tukhfuha, tetapi kalau kamu rahasiakan, kamu sembunyikan, kamu tidak tunjukkan kepada orang lain, itu adalah lebih baik, kata Allah Subhanahu wa taala. Bersedekah dengan tersembunyi lebih baik disebabkan oleh kerana amalan itu lebih hampir kepada ikhlas. Bukan berarti bila mana bersedekah dengan terang-terangan itu adalah riya, tidak. Riya itu adalah bergantung kepada apa yang tersimpan di dalam hati orang itu ketika berbuat, dan perbuatan baiknya itu adalah dinampak oleh orang ramai. Kalau tujuannya adalah untuk nak menunjuk-nunjuk, maka adalah riya. Kalau tak ada niat untuk menunjuk-nunjuk, maka itu adalah amalan yang diterima juga oleh Allah Subhanahu wa taala, ataupun satu amalan yang diperbolehkan untuk ditunjukkan kepada orang lain, bukan untuk menunjuk-nunjuk, akan tetapi ingin merayu, mengajak kepada orang lain untuk berbuat sama seperti yang dibuat olehnya, maka perkara itu pun juga dibenarkan di dalam syariat dengan tujuan untuk mengundang atau menjemput kepada orang lain berbuat hal yang sama. Untuk mengetahui yang mana satu daripada tiga perkara itu, baik itu riya ataupun tak ada niat riya ataupun ingin mengajak kepada orang lain, adalah bergantung kepada niat orang yang berbuat perbuatan baik itu dengan ternampak kepada orang lain atau dinampakkan kepada orang lain. Tujuannya dan nawaitunya adalah diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala dan oleh orang yang berbuat itu. Sidang pendengar Radio IKIM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian Al-Imam An-Nawawi mengatakan bahwasanya sebaik-baik amal itu adalah amalan yang dilakukan orang yang melakukannya itu adalah berusaha untuk tidak menyebarkan atau mengisytiharkan atau memberitahukan kepada orang lain akan apa amal baik yang sudah dibuat, untuk mengelakkan daripada tergelincir kepada ar-riya. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa man kana yarju liqa rabbih faly'amal amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Barang siapa yang ingin berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, faly'amal amalan salihan, maka hendaklah dia beramal dengan amalan yang saleh, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada, dan tidak menyekutukan Allah di dalam ibadahnya dia kepada Allah dengan sesuatu pun. Dalam ibadahnya tidak, dalam amalannya tidak menyekutukan Allah bersama sesiapa pun juga. Ikhlas di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah seorang sahabat datang kepada Rasulullah dan memberitahukan, "Ya Rasulullah, saya ini ingin bersedekah, ingin berbuat baik kerana Allah Subhanahu wa taala. Tetapi pada masa yang sama saya pun juga ingin mengharap orang tahu dan melihat perbuatan amal baik saya.
Kata baginda Rasulullah, "Man kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." yakni membaca ayat yang ada dalam surat Al-Kahfi, penghujung surat Al-Kahfi tadi, yakni barang siapa yang ingin berjumpa dengan Allah, yakni berjumpa dengan Allah, ingin mendapatkan ganjaran daripada amalan yang dia buat kerana Allah Subhanahu wa taala. Nak dapatkan itu, hendaklah beramal yang soleh, tidak menyekutukan Allah di dalam amalannya, tidak ada riya, tidak ada ujub. Yang dilakukan ikhlas semata-mata kerana Allah. Salah satu caranya adalah dengan menyembunyikan, merahasiakan, dan tidak menceritakan akan amal baik yang dia lakukan kepada orang lain. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah, mudah-mudahan amal ibadah kita ini adalah termasuk daripada amal ibadah yang telus, yang suci, yang ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Karena ikhlas itu adalah merupakan ruh kepada amal perbuatan ibadah. Razaqanallahu wa iyyakum kamalal ikhlas. Moga-moga Allah berikan kita semua kesempurnaan di dalam keikhlasan dalam beramal. Hadis yang kedua, sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, yang terjadi juga dalam peperangan Dzatur Riqa adalah perjalanan baginda Rasulullah itu, kisah atau dalam masalah salat al-khawf yang juga terjadi pada peperangan Dzatur Riqa. Salatul khawf adalah salat dalam keadaan takut atau dalam keadaan berhadapan dengan musuh. Dalam hadis, dalam kisah salatul khawf ini yang terjadi dalam peperangan ini, hadis itu diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shalla fi ghazwati Dzatur Riqa salat al-khawf. Baginda salat di waktu peperangan Dzatur Riqa salat al-khawf, salat takut. Salat adalah salat, al-khawf adalah takut. Takut yang dimaksudkan adalah berjaga-jaga akan perkara yang boleh atau perkara jahat yang akan dilakukan oleh musuh kepada kaum muslimin di saat kaum muslimin berada dalam keadaan salat. Maka keadaan salat yang berjaga-jaga itu adalah dinamakan salatu al-khawf. Dalam hadis itu diceritakan bagaimanakah baginda Rasulullah salat al-khawf. Wa anna ta'ifatan saffat ma'ahu. Sekelompok daripada kaum muslimin salat bersama dengan baginda Rasulullah menjadi makmum. Wa ta'ifatun wujahal adu, dan kelompok yang lain berdiri menghadap kepada musuh. Ini bermakna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika salat itu musuh berada berlawanan daripada arah kiblat. Maka pada saat itu baginda mengajak satu grup untuk salat bersama dengan baginda Rasulullah, dan grup yang lain menghadap kepada musuh atau melihat pergerakan musuh, berjaga-jaga akan apa yang akan dilakukan oleh musuh, sementara segolongan yang lain itu sedang salat bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasalla billati ma'ahu rak'atan. Maka kelompok yang salat bersama dengan Nabi dalam salat itu adalah satu rakaat sahaja. Maknanya satu rakaat, salatnya bersama dengan Nabi satu rakaat. Pada rakaat yang pertama setelah bangkit daripada sujud yang kedua, baginda berdiri, makmum yang bersama dengan baginda Rasulullah menyempurnakan salat satu rakaat lagi, yaitu dikasar dengan sendiri, yakni dengan berpisah daripada imam dan menyempurnakan satu rakaat itu dengan sendiri, masing-masing menyempurnakan sendiri-sendiri. Sementara baginda Rasulullah pada waktu itu sedang berdiri pada rakaat yang kedua, memanjangkan bacaan suratnya demi memberi ruang kepada makmum yang berada di belakang Rasulullah menghabiskan salatnya dan salam, lalu menggantikan tempat grup yang sedang berjaga-jaga berhadapan dengan musuh untuk memberikan ruang kepada grup yang berjaga-jaga itu
berdiri di belakang Rasulullah setelah digantikan oleh grup yang pertama yang salat dengan Rasulullah. Mereka grup pertama setelah selesai salat bersama dengan baginda Rasulullah, setelah salam mereka pergi menggantikan grup yang sedang berjaga-jaga. Grup yang berjaga-jaga ikut masuk dalam salat bersama dengan Rasulullah, sementara Rasulullah berada pada rakaat yang kedua, dan grup yang baru masuk bersama dengan Rasulullah berada pada rakaat yang pertama. Grup yang kedua ini setelah takbiratul ihram bersama dengan Rasulullah yang sedang berada berdiri membaca surat pada rakaat yang kedua, maka grup ini ikut bersama dengan Rasulullah dalam rukuknya, dalam i'tidalnya, dalam sujudnya, sampai kepada tahiyat yang terakhir. Pada tahiyat yang terakhir, baginda Rasulullah setelah bangkit daripada sujud yang kedua dan duduk untuk tahiyat akhir, grup yang kedua makmum itu, daripada grup yang kedua, daripada sujud yang kedua, bangkit pergi berdiri menyempurnakan rakaat yang kedua, sementara baginda Rasulullah sedang berada pada tahiyat akhir menunggu grup yang kedua itu menyempurnakan rakaat yang kedua sampai kepada duduk pada tahiyat akhir. Baginda menunggu mereka sampai duduk pada tahiyat terakhir, lalu baginda salam bersama-sama dengan makmum daripada grup yang kedua itu. Ini unik daripada cara melakukan salat al-khauf itu, berbeza dengan salat-salat yang lain. Pada hakikatnya salat al-khauf ini boleh dilakukan baginda salat dengan grup yang pertama sampai selesai salam, dah termasuk baginda pun salam, kemudian baginda dan grup yang pertama boleh menggantikan grup yang kedua. Grup yang kedua boleh salat sendiri-sendiri, boleh salat berjamaah diimamkan oleh salah seorang daripada sahabat. Itu adalah boleh berlaku juga. Tapi kenapa dibuat oleh baginda Rasulullah cara salat grup yang pertama dan yang kedua berimamkan kepada Rasulullah, atau mereka menjadi makmum kepada Rasulullah, walaupun cara salatnya itu adalah berbeza satu dengan yang lain. Ini menunjukkan bagaimana baginda Rasulullah amat menitik beratkan kepada mereka para as-sahabah untuk salat di belakang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sehingga dilakukan oleh baginda Rasulullah cara salat yang sedemikian. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, juga menjadi pengajaran kepada kita bila mana ingin menjadi makmum kepada imam, imam yang alim, imam yang hafiz, imam yang arif adalah lebih diutamakan berbandingkan kepada imam yang tidak alim atau yang tidak hafiz ataupun yang tidak arif. Oleh kerana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika melakukan dalam salatul khauf itu mempunyai makna satu ajaran kepada umatnya untuk menjadikan imam yang menjadi imam itu adalah yang terbaik daripada segala aspeknya. Ini hikmah yang pertama. Hikmah yang kedua adalah bagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dalam salat ini menggalakkan kepada wahdatul jamaah, yakni supaya para jamaah itu kaum muslimin berada di belakang satu imam, yakni digabungkan hubungan antara kaum muslimin di belakang satu imam. Artinya tidak ada berpuak-puak, berpecah belah, bergrup-grup, sehingga dengan pecahnya atau berpuak-puaknya dengan kelompok-kelompoknya akan semakin banyak kelompok dan tidak berada di belakang satu orang yang diikuti. Intinya adalah Nabi ingin mengajak kepada kaum muslimin untuk mempunyai satu hati di belakang imam yang memang diikuti dan menjadi panutan kepada kaum muslimin. Yang ketiga adalah menunjukkan bagaimana pentingnya solat berjamaah, di mana baginda Rasulullah dalam keadaan seperti ini pun juga mengajak kaum muslimin
untuk salat berjamaah. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ada lebih kurang 3 hadis atau 4 hadis lagi diceritakan dalam peperangan Dzatur Riqa. Di setiap hadis ini mempunyai kisah-kisah dan pengajaran-pengajaran tertentu yang perlu untuk kita fahami dan kita hayati daripada sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kita akan sambung pada siri yang akan datang, 2-3 hadis lagi yang berlaku dalam peperangan Dzatur Riqa. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita pemahaman, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita penghayatan, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.